Assalamualaikum, hai apa khabar semua? Anda bersama saya, John Spana. Let's go! Okay, seperti yang korang lihat pada tajuk, John nak buat video, John nak turun fork. Dan juga nak turun fork lah sebab John dah beli skru lain. Buat skru asal, kalau turun fork memang tak boleh nak pakai. Dia nak kena pakai skru lain lah. Okay. Jom layan. Okey, cover set semua dah cabut. Okey, kalau nak tahu macam mana John cabut cover set, boleh lihat video sebelum ni ataupun klik link yang John bubuh dekat bahagian description. Untuk cabut 4 skru ni ataupun kita nak turun fork, kita kena buka rim depan. Okey, kena cabut lah. Ini saiz 19. Sebelah sini saiz 14. Yang sini saiz 14. 44 ni saiz 14 lah. Okey, ini barang yang John akan guna. Saiz 19. Saiz 14. Okey, ini 14 ni untuk pegang di bahagian sini lah. Okey, untuk yang 14 bowl ni pula, mesti kita buka bahagian nut 4 tu. Okay, lepas tu jack kereta ni John nak buat tahan di bawah enjin tu. Kita nak bagi depan tu terangkat lah. Lepas tu screwdriver leper. Okay, gunaan screwdriver leper ni nanti John nak lock dekat sini lah. Nak bagi dia kembang bila dah cabut skru nanti. Okay, yang ni pula untuk kita sukat lah. Berapa banyak kita nak turun, 1 inci ke setengah inci je. Tapi John rasa berkemungkinan John akan turun setengah inci tak pun 1 inci sahaja. Dan juga skru kena ada inilah dua skru ni. Okey, skru ni pun dia dah modified sikit, dia dah dikurus. Ha, ramping. Okey, jom layan John buat kerja. Okey, kita ambil bolt 14 sebelum kita buka tayar. Kita ni dulu. Okey, kita buka skru 4 skru tu. Ha. Hari pun hujan. Okay. 4 skru ni kita buka, bukan buka cabut terus, kita buka bagi longgar je dulu. Okay, lepas bagi longgar 4 skru ni, kita akan buka skru ni lah, kiri dan kanan. Lepas kita cabut nut ni, baru kita akan letak jack kat bawah ni lah, kat bawah enjin. Biar depan terangkat, baru kita cabut tayar. Okay, layan. Okay, selepas cabut tayar, kita kena buka skru ni kiri dan kanan lah. Dan juga nut di dalam sini. Nut kiri dan kanan juga. Lepas tu baru boleh cabut magat ni. Untuk buka nut kiri dan kanan ni, dia kena pakai saiz 10. Kena pakai saiz 10. Saiz 10 baru boleh buka nut kiri dan kanan lah. Okay, let's go. Okay, John dah sukat siap dah tadi. John turun lebih kurang dalam 1 cm saja kot. Tak sampai setengah inci rasanya. 1 cm saja. Okay, lepas kita dah sukat kiri kanan ni,
baru kita buka skru, 4 skru ni. Okey, kita dah cabut 4 skru tu, kita tengok perbezaan skru asal dan juga skru yang barulah. Okey, skru yang asal ni badan dia besar. Okey, skru yang baru ni, dia tengah ni dia dah kecil. Sebab apa dia dah kecil? Sebabnya bila kita turun, nanti dia sangkut ke sini tak boleh nak masuk. Jadi, disebabkan sini pun dia besar, ikut asal balik semula, dia besar. Jadinya, kita kena masuk dulu yang bahagian atas ni. Okey, kita masuk dulu. Lepas tu baru kita tolak naik ke atas. Sebab kalau kita tolak naik atas dulu, baru masuk skru, memang tak lepas nak masuk jugalah. Sebab dia sangkut dekat bahagian sini, trip ni. Jom, tengok John buat. Okey, bila dah masuk lebih kurang dalam separuh gitu ke. Okey, ambil skru table. Kita masuk sini. Kita congkir dia bagi dia boleh bergerak. Okey, lepas tu kita baru tolak sampai yang mana kita sukat lah, yang kita nak tu. Macam John, John buat 1 cm saja. Okey, John dah jaya buat naik lah. Okey, jadinya perbezaan kenapa dia tak boleh masuk kemudian selepas kita bawa naik fork ni, sebabnya dekat sini dia ada longkang. Okey, kalau kita tolak dulu baru nak masuk skru ni, sama juga dia akan sangkut lah, sangkut dekat bahagian sini. Sebabnya macam John kata tadi, dia sama saiz dengan yang asal ni, dia punya trip. Jadi memang nak kena masuk skru dulu baru kita tolak naik ke atas. Sebabnya kalau John dah try dah tadi, kalau naik dulu baru masuk skru ni, memang sangkut lah, memang tak boleh nak pusing. Okey, lepas kita bagi naik kiri dan kanan, kita masuk sub. Okey, batang sub ni kita tengok lembut ke keras ke macam mana. Okey, kalau kata keras maksudnya memang ada sengit lah, maknanya mungkin belah kanan tinggi ataupun belah kiri rendah. Dia bukan macam tu lah. Okey, sekarang ni John masuk semua lancar. Okey, John pun nak ikat balik semula lah. Let's go, layan. Okey, John dah siap pasang tayar balik semula. Semua skru John dah ikat ketat balik semula. John turun tak banyak, dalam 1 cm saja. Okey. Okey, siap dah. Turun fork. Okey, cover set pun John dah siap pasang. John turun dalam lebih kurang 1 inci. Maafkan John, lebih kurang 1 cm saja. Jadi inilah hasil dia. Taklah kata rendah sangat dan tak terlalu tinggi seperti asal. Okey, jangan lupa like, share and subscribe. Dan subscribe lah, subscribe free sahaja, tak kena bayar. Okey, jumpa lagi di video akan datang bersama saya John Fana. Let's go.